Allah Subhanahu Wa Taala seksa berpilih berlapu amalan maksiat tu dan selesai baru dimasukkan semula ke dalam syurga. Hidup puas selama-lamanya. Itulah pegangan kita ya di dalam akidah Ahlussunnah Wal Jamaah. Itu kita pegang. Orang mukmin ini ada dua kategori. Kategori yang akan terus masuk ke dalam syurga dan kategori yang akan masuk dulu ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang mukmin, kalau orang munafik, orang kafir, kita tahu dah lah, sampai cerita panjang lah. Tapi hari hisab pun tentulah tempat di dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi orang mukmin, orang yang beriman, jadi selama tempoh dia duduk dalam neraka tu, dia akan menjalani seksa seperti mana ahli neraka yang sedia ada lah, yang memang tentu dah duduk dalam neraka selama-lamanya. Okay. Namun begitu, ada anggota-anggota badannya yang tidak akan disentuh oleh api neraka Allah SWT, iaitu anggota-anggota dia yang digunakan ketika solat. Dalam ibadah solat, iaitu ketika sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaitu anggota suci yang tujuh, dahi, dua tapak tangan, dua lutut dan dua hujung hujung jari kaki. Yang itu tak kena. Yang lain semua lentung habis. Jadi kita nak tengok apa yang diperjelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu telah bersabda. Wa yudrabu siratu baina dhahrayni jahannam. Ya, diletakkan sirat itu di antara dua tebing neraka jahannam. Jadi sirat tu, jambatan as-sirat tu kan, akan melintasi dua tebing neraka jahannam, kiri dan kanan. Dia pergi macam tu. Kalau bahasa Inggeris dia panggil as-sirat tu sebagai passage, kan? Dulu-dulu ada satu filem namanya A Passage to India. Kepada passage tu maknanya laluan ataupun jalan, passage. Jadi as-sirat itu ialah laluan, titian. Kalau sebut titian as-sirat boleh tak? Sebab as-sirat itu nama khas. Ya, kan? Macam juga kita sebut malam Lailatul Qadar. Dia yang sebut malam Al-Qadar, dia kata dah Lailah tu maknanya malam. Dan maaf ya, Lailatul Qadar itu ialah nama khas, ismun khasun, nama khas, a special name, Lailatul Qadar. Jadi kita sebut macam mana? Pada malam Lailatul Qadar. Bukit Jabal Nur. Apa nak sebut Jabal lah Ustaz? Jabal tu pasal Melayu bukit. Jabal Nur itu nama khas bukit di mana terletaknya Gua Hira. Jadi kita sebutlah nak mana ni pagi ni. Cadang-cadang ni tahu nak buat kami pergi daki bukit Jabal Nur. Jabal Nur itu nama khas. Nampak serupa macam as-sirat, titian as-sirat. Jadi titian tu dah betul lah, maknanya sirat tu titian lah, titian tu sirat lah, tapi kerana dia tu ya, nama khas, jadi kita sebut titian as-sirat. Diletakkan titian as-sirat itu meretasi dua tebing jahannam, kata Nabi SAW. Ni yang kita nak lalu ni esok ni. Dah selesai hisab, sebelum masuk syurga ataupun masuk neraka, kena lalu dulu titian tu. Macam mana ukur dia? Tak tahu. Kita tak tahu. Ini perkara gaib.
walaupun digambarkan lebih halus daripada rambut dibelah 70. Macam mana rambut dibelah 70 tu, tak lah kan. Perempuan kalau sikat rambut mesti tinggal dekat sikat rambut. Itu orang lelaki suka sikat sendiri, simpanlah seluruh. Dia tak nak share sikat dengan isteri dia, pasal isteri dia kalau sikat mesti tinggal rambut. Kan, bergulung-gulung pula tu. So perempuan kalau sikat apa mesti tinggal rambut. Jadi orang perempuan ketika dalam ihram kena jaga ni. Kena jaga sungguh-sungguh. Kalau tak sikat-sikat tanggal rambut kat sikat tu, kena bayar dam. Kena tanya petugas tabung haji, ni rambut saya dah bekas kat sikat ni, ustazah, macam mana ni? Buat pendam kena bayar. Kena tanya. Itu kena hati-hati. Kalau perlu jangan sikat. Takkan nak bagi mengerabah ni, Ustaz? Pandai-pandai lah. Supaya tidak tanggal, tidak tercabut rambut. Jadi walaupun asrat itu digambarkan lebih halus daripada rambut belah 70. Dia kata 70, dia kata 7. Tapi halus lah. Macam mana manusia nak lalu kan rambut menyimpit. Ya tak? Macam mana manusia nak lalu? Ini cerita alam. Baik-baik. Kalau kita mengaku beriman dan bertakwa kepada Allah, alladzina yu'minuna bil ghaibi, sikap kita sami'na wa amanna, kita dengar dan kita beriman. Itu tentang akidah, tentang syariat, hukum hakam. Sami'na wa ata'na, sikap kita, kami dengar dan kami faham. Berani dan komen-komen potong tangan sebab 100 kali mengejar sampai mati, bukan sikit-sikit, tapi kerana ia hukum dari Allah, kita terima, kita dengar, kita terima, kita taat, dan wajib kita ada niat untuk melaksanakan. Wajib kita ada usaha untuk melaksanakan. Kena gitu. Tak boleh bagi alasan kiri kanan, saya tak boleh ni, tak boleh, tak boleh. Kena ada usaha. Kena ada usaha. Seperti mana yang telah dilajalahkan di negara Brunei Darussalam mulai 1 April lalu. Ayalah hukum syariah Islam, hukum jenayah syariah Islam. Jadi orang Brunei nak bina marah pakat lari ke Sarawak dan Sabah. Pakat lagi tadi. Tak benda-benda Brunei tak boleh. Sekali kena hukum had 40 kali sebat ataupun 80 kali sebat. Larilah ke Sarawak, ke Sabah. Kena tangkap, kena 3-6 ribu. Apa 3-6 ribu tu? RM3,000. 6 kali sebat, 5 bulan penjara. Itu ikut hukum hukuman jenayah syariah ni Malaysia. Kena ada iktizam di kalangan pengamal-pengamal syariah untuk undang-undang syariah untuk mengubah benda. Pengamal-pengamal ni tentulah hakim, pengubah undang-undang, hakim, yalah, pengubah syariah, yalah. Dia kena usaha. Jadi itu syariah. Akidah sami'na wa amanna, kita dengar dan